Ish, di situ. Di Alwa. Ada. B90. Udah mati di JK. Mana mana? Mati. Bisa gitu gila. Ih gila, demit demit. Wah, nice try. Nice. Namanya sih kayak ngecam ya. Gila, tahu dia. Nemesis di JK. Mati mati kasir. Tinggal chamber belakang ya. Ih, gila, kaget. Jangan weh, jaganya si Nemesis nih. Mati, camer. CP masuk, ayo. Mati. Ayo, Di.
Gila. Gua rekam. Skillnya sama Nemesis gak bener. Nice. Mundur. Wah, nggak bener. Ih. Nice. S. Ah, Sugi, cemer. Ish, gila sih. B. Nice. Gua Free Fire. Aneh.
Go. Awesome. Nice. Dieci. Onga. Gua pasang. Ada sini. Nice. Satu lagi. Ih, gila. Gila. JP. JP, JP. Ultimate champ naik. Balik lagi. Oh itu. Gila ya.